sekarang nih beda, menjadi isu dua orang anak Tun Mahathir Mohamad, mantan Perdana Menteri Malaysia. Ya sekarang kan netizen nih menyorot dua orang itu kan untuk kekayaannya. Kenapa dia orang boleh sekaya itu? Sebenarnya kan yang kaya, yang lebih kaya lagi kan ada tuh yang tadi Samdol cakap. Iya 10 orang yang terkaya dekat Malaysia kan. Kalau di Indonesia tuh macam 9 naga. Tapi kalau dekat Malaysia nih bilangnya apa ya orang terkaya nih? Inilah susahnya netizen Malaysia nih belum boleh membedakan antara politik atau kekayaan politik sama kekayaan swasta. Netizen Indonesia pun tak bisa membedakan beda. Kau tengok ada kat Indonesia tuh berapa banyak anak-anak pejabat kaya-kaya semua. Kalau di Indonesia nih susah sebab mak bapak dia tuh dukung penuh. Sebenarnya di Indonesia nih masih menyukai sistem feodalisme beda. Tapi netizen Indonesia nih malah bilang kalau misalnya Malaysia lah yang menganut feodalisme. Tapi di Indonesia nih cuma demokrasi aja. Nah sekarang aku tanya dengan kau beda, bapak dia dah pejabat, anak dia pun mencalonkan, terus dipilih lagi sama masyarakat. Itu kan termasuk feodalisme. Sepuluh orang terkaya di Malaysia, 1,2 bilion ringgit Malaysia belum cukup jadi 50 individu terkaya di Malaysia. Di tengah-tengah polemik pendedahan nilai kekayaan dua anak bekas Perdana Menteri Tun Mahathir Mohamad, iaitu Tan Sri Mohzani dan Mirzan, seorang individu hakikatnya memerlukan nilai kekayaan sekurang-kurangnya 1,4 bilion ringgit Malaysia untuk menempati diri dalam kalangan 50 orang terkaya di Malaysia berdasarkan maklumat laman Forbes 2024. Individu terakhir senarai dalam carta 50 orang paling kaya di Malaysia ialah Loy Tuan A dan adik-beradik dengan nilai kekayaan sebanyak 1,4 bilion ringgit Malaysia. Jadi 10 orang terkaya di Malaysia ni siapa aja Samdul di tahun 2024? Tan Sri Robert Kwok, nilai kekayaan 51,47 bilion, berbagai sektor perniagaan. Yang kedua, Tan Sri Kwek Leng Chian, nilai kekayaan 39 bilion. Banyak lah Ini nih macam 9 naga kalau dekat Indonesia. Tapi sekarang ni beda, menjadi isu dua orang anak Tun Mahathir Mohamad, mantan Perdana Menteri Malaysia. Ya sekarang kan netizen nih menyorot dua orang itu kan untuk kekayaannya. Kenapa dia orang boleh sekaya itu? Sebenarnya kan yang kaya, yang lebih kaya lagi kan ada tuh yang tadi Samdol cakap. Iya 10 orang yang terkaya dekat Malaysia kan. Kalau di Indonesia tuh macam 9 naga. Tapi kalau dekat Malaysia nih bilangnya apa ya orang terkaya nih? Kau tanyalah sama netizen Malaysia. Bok korang warga Malaysia, kalau dekat Indonesia kita orang nih bilangnya orang terkaya di Indonesia nih 9 naga. Kalau dekat Malaysia nih dibilang apa? Silakan komen dekat bawah. Jadi ada berapa orang yang kaya dekat Malaysia nih Banyak, cuman yang menjadi sorotan tuh adalah anak Tun Mahathir Mohamad. Inilah susahnya netizen Malaysia nih belum boleh membedakan antara politik atau kekayaan politik sama kekayaan swasta. Netizen Indonesia pun tak bisa membedakan beda. Kau tengok ada kat Indonesia tuh berapa banyak anak-anak pejabat kaya-kaya semua. Kalau di Indonesia nih susah sebab mak bapak dia tuh dukung penuh. Sebenarnya di Indonesia nih masih menyukai sistem feodalisme beda. Tapi netizen Indonesia nih malah bilang kalau misalnya Malaysia lah yang menganut feodalisme. Tapi di Indonesia nih cuma demokrasi aja. Nah sekarang aku tanya dengan kau beda, bapak dia dah pejabat, anak dia pun mencalonkan, terus dipilih lagi sama masyarakat. Itu kan termasuk feodalisme. Masyarakat Indonesia tuh tak faham feodalisme itu apa, demokrasi itu apa, nepotisme itu apa. Jadi sebenarnya kapasitas pendidikan di Indonesia ini berarti menurun beda, bukannya malah menaik. Yang naik tuh di Indonesia itu adalah jumlah pemain judi online, terus korupsi, pungutan liar, sama jumlah pajak naik tuh di Indonesia jadi 12%. Jadi apalah kata netizen Malaysia nih terkait 10 orang terkaya di Malaysia? Harap lepas ni ramai-ramai lagi bangsa bumi putra yang boleh berjaya. Amin ya rabbal alamin, kata Mas Sain. Dijawab sama Mat Poji, amin macam ni baru betul ni, tak sakit kali lah sikit-sikit cari salah bangsa sendiri. Dijawab sama Mardian binti K. Perlu undi UMNO BN masa PRU 16 nanti. Setakat ni yang bina kekayaan negara dan Melayu serta bumi putra hanyalah UMNO BN. Yang lain apabila nak jadi PM hanya tahu guna dan jual aset negara dan juga Melayu serta bumi putra. Dijawab sama Syeda Wafa. Kalau lepas ni anak Anwar ada harta 1 bilion jangan marah ya. Berarti kan dah berani objektif nih. Anaknya Tun Mahathir Mohamad ada yang kaya. Dan tuh
bising netizen Malaysia. Terus nanti kalau misalnya anak Anwar Ibrahim ni ada yang kaya, itu bising tak netizen Malaysia? Yang ada dalam Serana itu kita nampak apa bisnes dia orang buat yang hampir-hampir nak masuk Serana itu. Kata Sepit Siput dijawab sama Not Your Local Habiti. Yang bawah sekali tu nomor 10 sektor perjudian. Orang Islam memanglah takkan kaya sampai macam ni kecuali buat bisnes haram atau forex. Juga dadah atau weapon atau human trafficking for GRO. Pelacuran, import, ekspor alkohol. Top 10 yang kaya-kaya memang ada private club, night club sendiri. Deal business wajib ada alkohol. Faham-faham aja lah macam mana ada orang buat generate income yang tahu-tahu je. Dijawab sama Just Malaysian. Betul sis, ada orang dibayar untuk masuk dalam Seranai Forbes. Ada juga orang bayar untuk tidak dimasukkan dalam Seranai Forbes. Dekat Malaysia ni adalah 2, 3, 4, 5 ketul individu yang lagi kaya dari 10 Forbes Malaysia ni. Cuma ramai je yang tak tahu. Illegal business, Pandora Papers, lari dari cukai melalui negara Monaco, bank pesisir, pantai dan lain-lain. Sekarang ni nak bisnis apapun di dunia, itu yang penting halal dulu beda. Tapi sekarang judi online tu tak halal ce. Terus banyak orang Indonesia ni memainkan judi online. Itu aku susah tu nak jawab beda. Lanjut aja, apa kata Fafa tu? Satu orang Melayu pun tak ada, meriah dia orang buat duit. Pembelinya pula semua Melayu. Hadoyai. Harap rakyat Malaysia beralih kepada produk-produk Melayu lepas ni, kata Wan Farah. Kalau korang tengok 9 Naga Indonesia pun, di situ tak ada orang Melayu, semuanya orang Cina semua. PMX nomor 17 dunia, kata Kang Anip. Dijawab sama Saiful Rashid. Dunia tapi 12 juta aja aset dia. 17 terkaya segambut, bolehlah duduk. Di Indonesia, Pak Prabowo ni bagi aku orang kaya, tapi tak masuk pula dia salah satu kepala negara yang terkaya di dunia macam Anwar Ibrahim. 1.2 billion tak banyak ya. Hehehe, kalau kita rakyat ni pendapatan 1,5 pun melambat lagi, kata Syed Wafa. Sekarang ni nak mengukur kekayaan tu ada perspektif masing-masing. Ananda ni susah dia nak jatuh. Dia pasti top 3. Tapi semenjak peneroka baru, backup baru, dia pun pelan-pelan ketinggalan. Sedih aku baca komen masing-masing, nampak sangat hati kita busuk betul dengan orang Melayu. Saudari selalu cakap bangsa kita ni ada perasaan hasrat dengki sesama kita. Lah tu sebab bangsa lain ambil peluang jadi kaya raya. Sikit-sikit nama tun, anak-anak tun. Bagi aku, biarlah depa jadi kaya raya dalam negeri sendiri. Patutnya hampa kena jealous dengan bangsa lain. Jadi kaya raya dalam negara hampa ni, tak dengki dengan bangsa sendiri. Iya, harusnya kita ni orang Melayu tengok kenapa kita ni orang Melayu masih banyak yang tak sekaya bangsa lain. Rezeki Allah bagi, bukan datang sendiri. Jauhkanlah penyakit Ain, kata Transformer 2000. Ngapa pula bawa-bawa Allah ni? Iya, harusnya sifat Ain, iri dengki itu tak ada dalam hati kita. Tengok orang sukses, tengok orang kaya, harusnya tu bersyukur, motivasi. Iya, harusnya kan carikan usaha sendiri. Ni apa pula tiba-tiba bawa rezeki dari Tuhan ya, dah mengamuk-ngamuk tadi. Tahu ke kasino, tahu ke underground illegal, bisnis memanglah banyak untung, kata Not Your Local Habiti. Dijawab sama Joe. Statement kau bitter. Kau ada buat homework ke? Jangan sebab benci je kau ni, kata. Dijawab sama Neurus Zainal. Betul lah cakap dia tu. Dijawab lagi sama Muhammad Zubaidin Kamarudin. Kenyataan lah itu, betul dia cakap. Ngapalah kau koyak? Tak semua orang buat bisnis ilegal dan tak semua orang juga berhasil buat bisnis ilegal. 10 terkaya tak ada nak kecoh. Seorang aja yang 1,4 bilion yang sibuk. Melayu nak kecoh pula. Tu pun cop Melayu rasis, kata Cocot. Dengar tu Melayu. Melayu tak deklarasi dia kaya, kata Fahmi. Kalau Melayu ni dia slow beda, dia tak nak tunjuk-tunjuk. Melayu ni beda, kalau ditanya nak ke mana, pasti dia jawab tak ada. Sinar harian saja nak buat headline. Isu anak beranak Mahathir, bukan isu jadi top 50 terkaya atau tidak. Isunya nak ikhtiar harta yang dalam Seranai ada rekod ikhtiar. Sebab tu listed bagi keluarga Mahathir atau Daim. Bokeh tahu kenapa sebelum ni tak ikhtiar, kata Saidullah Abdullah. Dijawab sama Azlin Nista. Engkau percaya ke Cina-Cina ni semua kerja depa clean? Wey,
Kalau dah kafir tu, agama depa golak tepi dah. Rasuah under table, menipu semua depa buat. Mana ada kerja depa clean, puih katanya. Tak semua buat kerja-kerja macam tu. Percayalah dengan aku. Kalau orang terkaya tu orang Melayu, mesti dah kena korek sampai lubang cacing. Tapi sebab bangsa M dan X tak berani masuk, nak usik kata di masjid. Iya ke kalau orang Melayu kaya dikorek sampai ke lubang cacing?